1,500 benih pokok durian jenis duri hitam diagihkan kepada penerima di bawah program Hijau Durian Asnaf Daerah Sik. Dana program anjuran Pusat Khidmat Rakyat Ahli Parlimen Sik itu melibatkan seramai 408 penduduk dan 95 jawatankuasa pembangunan dan keselamatan kampung JPKK Daerah Sik serta tambahan wakil kampung-kampung yang terpilih. Program ini secara tidak langsung membantu golongan asnaf di Daerah Sik dan menggalakkan mereka mempergiatkan usaha dalam bidang pertanian. Ia khususnya dalam penanaman durian bermula secara kecil-kecilan di kawasan tanah yang terhad di sekeliling rumah mereka. Sebahagian besar penerima benih durian ini adalah di kalangan ibu tunggal dalam kategori B40.